Nih, ikut Ivan. Eh, banyak lagi ha ni. Kalau ikut dengan ayah kau, dia sibuk nak balik. Mak menyampah. Tu mak suka bingung, baby. Mak tak suka pengurus. Mak tak terjaga. Jangan dijaga. Tapi besar juga bunga dia kan? Ni. Tak nampak. Ni, baby. Cepat. Atas. Nak tengok atas. Dia letakkan terbuku atas ni. Mana? Ni rupanya atas ni. Bulat-bulat. Bukan sangat tu. Oh, dia burat ni. Ya, ya, ya. Dia bubur. Ya, ya. Dia bubur lah ni. Mama nak pergi panggil Mak. Ya, pergi gila tu. Mak baru nak projek-projek. Dia lubang lah. Hei, comel-comel. Tak payah pergi kamera Helen. Kat sini pun ada RM4 nak. Beri cikgu ni, boleh kan? Boleh kerja cikgu. Ha. Bibi, beri cikgu boleh bibi ni. Ni, bagi cikgu. Ha. Nak bawa macam mana, Mak? Ha? Nak bawa macam mana? Bagi tak dia berduri. Mak, ada hati. Tak mahu sedikit budak dengan kapten tu mati dah. Ha? Yang tak ada duri. Ayah. Dia kecil. Cantik. Oh, bagi dia cantik. Mas sini. Mas semua. Hmm? Mau tak ingat waktu macam ni? Kacil ya? Bukan. Tapi itulah mak kau. Memang mak macam tu. Tak tahu ke? Dia punya ronda, dia punya ronda gila-gila. Dapat beli barang, belum lagi. Kalau pegang ni, sakit. Tak nak. Baju kopi, ya lah baju kopi. Baju kopi tu. Nak ni baju apa? Beli kecil lah tu dah lah nanti. Nanti.